Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya Dato Sri Anwar Ibrahim balun Hadi Awang lagi. Hadi Awang ni tak tahulah, dah lama, orang lama, orang tua, orang veteran dalam politik, tapi macam tak faham-faham perlembagaan Malaysia, atau buat-buat tak faham, atau memang tak mau faham. Hadi Awang, kamu faham ke perlembagaan Malaysia ni? Itu pertanyaan daripada Perdana Menteri Malaysia sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membidas satu kenyataan daripada Presiden PAS, iaitu Tan Sri Abdul Hadi Awang, yang mendakwa kononnya ada perubahan kerajaan persekutuan jika Perikatan Nasional menang pilihan raya negeri. Ini yang video saya kemarin tu. Saya pun hairan dari mana Hadi Awang dapat teori yang tak betul langsung ni. Katanya, saya tanya Hadi. Ini pertanyaan. Saya pun nak tanya Hadi juga. Hadi, kamu faham ke perlembagaan Malaysia yang menentukan kedudukan Putrajaya adalah parlimen, adalah ahli parlimen. Malah Parti Sabah dan Sarawak juga menyatakan sokongan penuh kepada kerajaan perpaduan. Jadi, Hadi Awang. Jadi Anwar kata tidak salah PAS mahu meroyan. Biarkan yang meroyan. Namun saya nak tanya saja, kamu nak memerintah buat apa? Masalah ayak dekat Kelantan pun tak selesai. Sedangkan saya yang baru beberapa bulan sudah meluluskan dengan segera 500 juta ringgit Malaysia untuk masalah air di Kelantan, katanya. Beliau berkata demikian ketika berucap pada satu jelajah perpaduan madani di Tanah Merah. Di sini, malam ini yang turut juga dihadiri oleh timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Terdahulu Abdul Hadi Awang dilaporkan berkata, untuk memastikan perubahan kerajaan berlaku, penting untuk rakyat mencerminkan sokongan dan memberi kemenangan kepada calon PN yang bertanding pada Sabtu ini. Sebelum ini, media melaporkan Parti Sabah dan Sarawak yang bersama dengan kerajaan perpaduan ketika ini tetap memberikan sokongan penuh kepada kepimpinan Anwar Ibrahim untuk kekal mentadbir negara selepas PRN. Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu atau APKO, iaitu Datuk Iwan Benedik, dilaporkan berkata dakwaan kononnya terdapat cubaan bersama pihak tertentu untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan tidak timbul sama sekali meskipun 6 negeri tewas dalam PRN 12 Ogos ini. Ini saya setuju. Saya orang Sabah, saya tahu macam mana politik Sabah, sentimen orang-orang di Sabah, dan rasanya orang-orang di Sabah tak berapa nak minat dengan PAS ni, tak berapa nak minat dengan PAS. Jadi yang pentingnya ialah kita nak tahu juga macam mana teori Hadi Awang ini boleh dia sebut ni, yang kata selepas PRN ni ada perubahan kerajaan. Hadi Awang ni tak faham perlembagaan kah? Aduh, kerajaan Malaysia hanya boleh bertukar melalui ahli parlimen dan bukan ADUN. Walaupun Hadi Awang menang semua kerusi di Malaysia ini, kalau parlimen kalah, tetap kerajaan tak dipegang oleh Abdul Hadi Awang. Yang itu kena faham. Dan saya fikir rakyat Malaysia pun tak sebijak yang Hadi Awang fikirkan. Mungkin Hadi Awang fikir begini, kalau dia cakap begitu nanti ada orang-orang yang percaya dengan dia, iaitu kalau tiba-tiba semuanya sokong PAS nanti boleh tukar kerajaan. Realitinya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya tak nak cakap banyak lah, tapi lebih baik kamu boleh baca Perlembagaan Negara Malaysia, atau kamu ada kawan-kawan yang peguam ke, hakim, lawyer ke, apa-apa sajalah yang pandai dengan undang-undang Malaysia, pergilah tanya mereka. Dan saya fikir jawapannya sama. Kalau dalam PRN semua PAS menang pun, kerajaan Malaysia tak akan berubah. Kecuali PAS, Perikatan Nasional PPBM ni, dan gerakan ni, dan apalagi satu yang bersama dengan Perikatan Nasional ni, mereka berjaya mendapatkan sekurang-kurangnya 30 lebih kerusi ahli parlimen berpaling tadah, dengan syarat semua parti, iaitu ini keputusan parti bukan keputusan individu, dengan syarat semua
parti itu bersetuju untuk pindah, barulah boleh tukar. Tapi kalau hanya seorang saja nak tukar, tak payahlah nak fikir yang pelik-pelik, no, tak ada nak jadi. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, Suara Rakyat terus bergema di channel ini. Minta maaf, tak ada tempat holder, jadi kita terpaksa berhenti tepi jalan. Kerana ada perkara yang saya ingin umumkan, ada perkara yang saya ingin kongsikan, yang penting untuk seluruh rakyat Malaysia tahu. Jangan skip, jangan juga cepat-cepatkan dengar video ini sehingga habis, supaya anda tahu kebenaran, supaya anda tahu nak menilai, supaya anda tahu mana yang besi, mana yang plastik, mana yang kaca, mana yang diamond. Jangan tertipu dengan lakonan-lakonan, dengan minta belas kasihan, putar belit, sehingga nampak seolah-olah dia ini macam je malaikat, tak pernah salah, bersih. Orang lain pula di tuding-tuding jari hasil daripada kesalahan diri sendiri. Itu mereka yang terbabit lah. Okey, baik, ada berita yang nak saya ingin umumkan. Disahkan Sanusi. Tolong share video ini supaya semua Malaysia tahu bahawa Sanusi hilang status menteri besar dan kerusi ADUN. Hoi, sekali lagi, Sanusi hilang status sebagai menteri besar dan hilang status kerusi ADUN di negeri Kedah. Tetapi jika didapati bersalah, walaupun beliau sekarang masih lagi didapati belum bersalah, tapi pada pendapat saya dan banyak lagi penganalisis politik, penganalisis undang-undang, rakan-rakan sebaya, rakan-rakan di kampung, kawan-kawan di luar daerah, di luar Sabah, di dalam Sabah, di luar negara, setelah tanya, berbincang apa pendapat mereka tentang apa yang berlaku sekarang kepada Sanusi ini, kebanyakan mereka berpendapat bahawa memang Sanusi ini memang dah salah 120%. Sehingga ada kawan cakap, ini nasib baik Sanusi. Kalau rakyat biasa yang buat ni, memang dah kena tangkap sah-sah lama dah. Kena siasat sampai berhari-hari di reman. Tapi untuk Sanusi, baguslah. Sanusi perlu rasa bersyukur dulu, sebab walaupun begini besarnya kes dia, rupanya dua kesalahan Sanusi ini. Pertama, dia menghina dan memperlekehkan Sultan Selangor berkenaan dengan pelantikan Menteri Besar Selangor. Yang kedua pula ialah dakwaan yang dijatuhkan kepada Sanusi adalah apabila dia mempersoalkan ataupun dia mempersoalkan, pada saya itu membuat satu cerita bohong, di mana dia kata sebenarnya Agong tidak menitahkan untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Sanusi tak pernah pun jumpa Agong. Sanusi tak pernah jumpa Agong. Dia tak pernah kena panggil. Dia bukan ahli parlimen, ya. Tuan-tuan dan puan-puan, kamu kena tahu bahawa Sanusi bukan ahli parlimen. Jadi dia tak pernah duduk di parlimen. Dia tak pernah bercakap dengan Agong. Dia tak pernah juga dengar pengumuman daripada Agong. Macam mana dia boleh kata bahawa Agong tak pernah titah untuk kerajaan perpaduan? Ternyata Sanusi kantoi lagi. Ha, kali ini Sanusi hilang status MB dan kerusi ADUN jika didapati bersalah. Of course, apalagi kalau Sanusi ditangkap, dipenjarakan. Kalau sampai Sanusi didapati bersalah, diberikan denda, lepas tu sampai dia dijatuhi hukuman penjara, ha, confirm lah tak layak bertanding langsung. Dan dia ni pun dah jadi standard dengan orang-orang penjenayah. Dia jadi, dia dah jatuh taraf kepada seorang banduan. Ha, okey. Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Madnor, tidak bermasalah untuk bertanding pada pilihan raya negeri DUN Kedah nanti. Walaupun berdepan dua pertuduhan di bawah Akta Hasutan 1948 Akta 15 di Mahkamah Seksyen Selayang pada Selasa. Bagaimanapun, peguam iaitu Muhammad
Muhammad Hanif Katri Abdullah. Dia ini seorang peguam pakar, seorang yang banyak pengalaman sekali di dalam perundangan negara Malaysia. Dia juga orang yang sangat sangat mengetahui lah selok belok dalam perlembagaan, dalam dalam undang-undang Malaysia, dalam politik Malaysia. Jadi apa yang dikatakan oleh Muhammad Hanif Katri ini memang semuanya ada fakta. Bagaimanapun, peguam Muhammad Hanif Katri Abdullah berkata, penyandang Dewan Undangan Negeri Dun Jeneri itu berisiko boleh hilang status sebagai Menteri Besar Kedah dan kerusi Dun yang mungkin dimenangi beliau pada PRN nanti. Dia boleh bertanding, boleh. Tapi kalau dia dapati bersalah pada bulan Oktober ini, sebab pendengaran nanti bulan Oktober, dan selepas itu, selepas dia dapati bersalah, kalau dia didapati bersalah, dia terpaksa juga untuk letak jawatan, hilang kelayakan dan masuk penjara, didenda pula. Paling teruk, memalukan. Ha, memalukan. Dan dia akan melekat di dalam sejarah hidup Sanusi bahawa dia adalah pengkhianat kepada raja, pengkhianat kepada agung. Lepas itu dia juga tidak menghormati perlembagaan negara Malaysia dan tidak setia kepada raja. Dia juga didapati seorang yang seorang yang pandai pura-pura lah. Ha. Jelas Muhammad Hanif Katri, dia kata senario itu hanya benar-benar berlaku jika Sanusi disabitkan bersalah dan dijatuhkan hukuman melebihi had hukuman yang membawa kepada ketidaklayakannya untuk menjadi wakil rakyat. Jadi kalau Sanusi didenda dengan denda yang melebihi had untuk membolehkan dia ditarik balik segala kelayakan itu, maka dia akan gugur semuanya. Dan lagi kalau dia dipenjara melebihi had yang dinyatakan pun, dia akan hilang kelayakan. Saya pasti ramai orang yang nak tengok Sanusi bebas. Tapi saya juga pasti ramai juga orang yang nak tengok Sanusi kena penjara. Terutamanya rakyat negeri Selangor yang sangat sayang kepada sultan mereka, of course. Saya pun berasa begitu. Kalaulah di tempat saya, saya adalah orang Selangor, saya pun tak suka sultan saya yang saya kasihi, yang saya hormati, yang saya junjung kedaulatan, kena main-main pula begitu. Jadi saya setuju dengan Datuk Sri Azalina Osman Said. Dia kata tak akan selesai dengan hanya minta maaf saja. Kemudian Patik juga bersetuju dengan titah daripada Baginda Sultan Selangor bahawa isu tentang Sanusi belum selesai. Belum selesai walaupun ada menghadap Pesuruhjaya PAS Negeri Selangor, tapi Baginda bertitah bahawa isu itu belum selesai. Saya setuju. Okey, jadi kita doakan semoga keadilan berlaku dengan baik. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.